Hi friends, lorong lorong, napa kau ini? Mall. Aha, odi loader gana, biji popo, kanagaraj, matrum balala yang cerita gana. Padat online story. Nama hero bende popo bende love pantrar. Adi inno rendi gang bende tu gana. Rendi gang la bende ur gang bende raja raja bende soyan, selai bende poladi kerana. அந்த கேங்கிலிந்து இன்னோர் கேங்காச்சி அந்த செலைப் பல்ல ஜுமையுது பண்ணிராங்கள். இந்த மூடு கேங்கு ஒன்ன இப்படி லிங்காவது படம் பது நீங்களே தெரிந்து ஆகாவோட்டில் உட்டுருக்கார்கள். பயந்த படம் ஆயிதத்து தெரிந்திருக்கார். Samaya, thrillingan, or screen player, orang nallah samaya farbata kudrang. Ini dalam mana mistake panik orang, na, wara-wara ini padalam, mandi, wara mautam godam, mandi salat terawar padam, patingna line na, patingna orang, mandi kerap padam, jailer room sendiri, adik muda mandi kerap padam sendiri, nari salat terawar padam, ini padam adik kan sebelum boleh. Ini padat leh inna or, itu na climax, rombo sony beri orang, adik lama background score, mandi ini padat mandi main mudul mandi background score na. Aulah super apa format a background so, anda ura itu ura super cleanji wise mari super a ura background so, samiya butur kan, patina mulya puri a, itu aha odi lo, ya, wara wara, nalla padala ura ane, ini padala inna wun terlala ura, rumpo ura average jana padala nalla nalla solam dia, kandiwa pangan, papu dia acting ceria ane love story, adikapra a ura pantra sila vesingla sila sila super a panir kan, adi rumpo nalla pangan dia nalla ura. Nah, padam kandiwa pangan orang dah imaj dah. Orang, apa disebut na, kanan rasu dia acting ceria tu. Orang, mood gang tu, suatu waktu pora tu ceria. Orang, gun scene lah, selebriti lah, panir kan. Orang, screen player orang nalar thrilling kan, padam boleh. Anak, ada salad dera orang visi orang tu. Orang, assembala meratila bolam. Anak, orang concept la boleh dah. Kapan, mukjiz tu memang illah, mukuduga dah lupa panir ceria. Anak, padat dalam tu. Abby itu climbing sahaja, mana itu mertiak pon amari aja, baru mana lah. Tapi selalu dalam orang ur kadi investa, kan? Ada ur thrillingnya, ada undangan mukjizatnya, semua kudugu aja lah, berat lah tu. Andiwa pala undang macam mana? Ur sila, sila lah background score tu main aja, ada ur papu ur acting sendiri, song sahaja, ur lalu kaya amari aja. Mata beri aja lah, ur screenplay aja lah, colorful aja, adilah mana tu? Nanti orang mata beri me ur Orang pagar lalu nalar orang supra dam panir kan? Ido orang inna mistake na last climax swada puran siri, adilam orang is flashback machine siri. Ila me ido orang mind disturbance tu idea itu. Ido botam me boram mari itu barangun allah. Barang kan? Cacipan barang kan? Ha ho deal tau tu kan? Kandipan tu peran onde orang arrangement peran nalar orang sound deh. Barang kandipan free ada barang kan? Orang tu sound dia. Okay, all the best. Like, share, comment, subscribe. Boom.